Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hari ini bersama dengan teman-teman daripada Majlis Pimpinan Negeri Tahiran Kedah ingin respon kepada satu misi yang telah pun diadakan oleh dua orang adun, iaitu YB Cikgu Azman Adun Lunas dan juga YB Robert Ling Adun Sidam, yang membuat isi mengumumkan Luar Parti hari ini. Saya yakin rakyat di bawah, khususnya pengundi-pengundi di Lunas dan Sidam, akan marah kepada dua-dua adun ini kerana mereka sebenarnya telah pun menjadi adun selama dua pekan atas sokongan rakyat yang memilih mereka bukan kerana kekuatan mereka, tetapi sudah tentu kerana lambang yang mereka bawa, iaitu lambang keadilan. Dan keadilan sekian lama, 22 tahun berada dalam arena politik negara, menjamin memberikan yang terbaik untuk rakyat, malah terbukti kita mengambil alih kerjaan dalam PRU yang 14 yang lalu. Apabila kedua-dua adun ini mengumumkan keluar parti dan sekaligus menyokong Tan Sri Mahyudin Yassin dan juga Saudara Azmin dalam Perikatan Nasional, bermaksud mereka telah pun memberikan ketaksetiaan mereka kepada pemimpin-pemimpin daripada perikatan yang meninggalkan perjuangan keadilan. Kami di peringkat negeri telah menjangka ini akan terjadi kerana melihat gerak-geri kedua-dua adun ini yang sentiasa bersama dengan Saudara Azmin. Setelah Saudara Azmin mengumumkan keluar parti dan menyertai Ikatan Nasional, kami jangka mereka akan mengikut jejak langkah yang telah diambil oleh Azmin dan kawan-kawan dia. Cuma saya ingin maklumkan di sini bahawa sebelum kedua-dua mereka ini, iaitu Robert dan Azman, menjadi calon, mereka telah pun berikrar, berjanji dan menandatangani dokumen di mana sekiranya mereka keluar parti dan lompat parti, maka mereka berhadapan dengan tindakan oleh Parti Keadilan Nasional, Partai Rakyat, yang akan temukakan tuntutan sebanyak 10 juta setiap orang atas pengkhianatan yang mereka lakukan hari ini. Jadi kepada mereka, bersedialah untuk berhadapan dengan apa juga situasi ini, kerana inilah benda yang sudah janji kepada rakyat untuk berkhidmat kepada rakyat. Dan sudah tentu pengkhianatan yang sudah melakukan hari ini membuktikan bahawa saudara mementingkan diri saudara lebih daripada perjuangan parti yang telah pun kita lalui sejak lama, dah hampir 22 tahun yang lalu. Dan kepada rakyat, insyaAllah, percayalah, walaupun kedua-dua ini telah pun meninggalkan keadilan, tapi kami di peringkat negeri, Parti Keadilan Rakyat di peringkat negeri, akan pastikan kebaikan saudara sekalian sama ada di Sidam ataupun di Lunas, tidak akan kami abaikan, insyaAllah. Jadi kepada rakyat sekalian, lihatlah apa yang telah sedang berlaku, apa yang telah dan sedang berlaku, maka kita akan membuat keputusan yang terbaik dalam masa yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.